BNM akan turunkan nisbah keperluan rizal berkanun kepada 1% 8 Haiblan Mei 2025. Okey. nisbah keperluan rizal berkanun, apa maksudnya? Inilah SRR, Statutory Reserve Requirement. Mari kita baca ya. Ok, Bank Negara Malaysia BNM menurunkan nisbah keperluan rizal berkanun SRR sebanyak 100 mata asas iaitu daripada 2% kepada 1% berkuat kuasa 16 Haiblan Mei 20-25 Maksudnya minggu depan ah, okay. Bagi memastikan Sebagian usaha berterusan Bank pusat bagi memastikan mudah tunai mencukupi dalam sistem Kewangan do domestik Langkah ini akan membantu bank-bank menguruskan mudah tunai Dengan lebih baik Dalam persekitaran ketidaktentuan Pasaran kewangan Okey. Apa ingat imbas kembali ya, apa fungsi SRR ini. SRR ni bermaksud ya, setiap bank, setiap kena letak sedikit wang kepada bank pusat dan tak boleh uh, pinjam semua. Okey. Katakan hari ini saya bank ah, ya, saya kutip RM100 deposit daripada anda. Anda adalah pelanggan bank kan? Anda deposit duit ke dalam bank. Tak kisahlah bentuk simpanan tetap ke simpanan Uh, semasa ke sim, uh, akaun simpanan asas ke uh, tak kisah asalkan anda letak deposit saya ambil deposit RM100 bolehkah saya pinjam RM100 keluar tak boleh saya kena letak RM2 2% ya eh? 2% peratus di sini maksudnya saya kena letak 2% RM2 kepada bank pusat saya hanya boleh pinjam RM98 itu adalah kegunaan SRR sekarang bank pusat bagi tahu saya Okay, you tak perlu simpan RM2 di sini. Anda you simpan RM1 saja. RM99 saya boleh, anda boleh pinjam. Ah, ha? buat loan. Ah, ha, bagi orang pinjam. Ah, ha, dapatkan dapat banyak duit. Sebab itu, apa fungsi ini? adalah untuk memastikan mudah tunai mencukupi. Maksudnya dalam pasaran domestik ah, ha? ada kecairan, liquidity, liquidity ya. Ha? Kecairan kewangan ah ha, maksudnya ada lebih banyak cash dalam sistem kewangan domestik kita dan kenapa bank pusat ambil langkah ini langkah ini ketinta, kerana membantu uruskan kecairan lebih banyak kecairan kewangan bank akan boleh pinjam kepada pelanggan tak kisahlah pelanggan ni adalah individu ataupun bisnes okay? dan kenapa bank pusat ambil langkah macam ni kurangkan uh, kurangkan nisbah ini kerana ketidaktentuan pasaran kewangan Nampak tu? Ketidaktentuan pasaran kewangan Kerana mereka nak mereka Pasaran kewangan sangat-sangat tidak menentu Jadi mereka kata dengan bank Ok lah tak payah simpan banyak sangat dengan kita Anda pergilah guna lebih banyak duit ni untuk buat bisnes anda Okey? Nampak sikit lah ha, Tapi dalam sistem kewangan nampak ni Penurunan SRR menambah mudah tunai kecairan kewangan ah liquidity 19 bilion okey nampak macam sikit kan tadi saya cakap RM100 saja ah saya guna saya guna contoh RM100 19 bilion yang lebih dalam pasaran kewangan kita okey SR merupakan instrumen untuk menguruskan mudah tunai dan tidak memberi syarat tentang pendirian dasar monetari. Dasar kadar dasar semalaman OPR overnight policy rate merupakan satu-satunya petunjuk yang digunakan untuk memberikan isyarat dasar isyarat tentang pendirian dasar monetari. Okey. Anda kena faham eh, kenapa bank negara, bank pusat nak eh, kena bagi tahu ini. Okey. Kena bagi tahu. Sebab anda OPR adalah untuk kawal secara a uh, secara how to say lah. macam mana nah, nak, terangkan untuk kawal secara pusat ah secara arm uh, am OPR OPR memberi kesan kepada semua orang consumer lah business kah asalkan anda ada pinjam wang atau anda ada simpan wang akan jadi kesan kepada anda tak kisah semua orang kena tak kisah okey SRR hanya bank saja kena okey Maksudnya kawalan tu di peringkat bank ok satu kawalan dia di peringkat uh, am masa kebangsaan maksudnya semua orang kena umum dan SRR adalah di peringkat bank saja sebab tu ini mereka tidak mereka tegaskan tidak memberi isyarat tentang pendirian dasar monetari tapi tapi ya anda cuba fikir baik-baik ok sikit secara logik kalau ekonomi adalah baik dan mereka sendiri yang beritahu kan Di sini ketidaktentuan pasal kewangan Kalau ekonomi adalah sangat baik Kenapa nak kurangkan? Kenapa tak maintain saja? 19 bilion tu banyak tau Bank sekarang ada lebih banyak duit untuk memberi merangsangkan ekonomi bagi bagi bisnes pinjam bisnes nak rolling duit bisnes pinjam bagi consumer pinjam nak rolling duit pinjam okey Ha. Jadi akan datangkan consumer akan lebih berbelanja. Ha. Sebab tu merangsangkan ekonomi kembali. Okay. Jadi saya apa yang saya terangkan di sini ialah apa yang anda baca anda boleh kaitkan balik kepada situasi hidup ini. Hidup kita. Okay. Dua perkara ini ya, dua polisi ini sangat-sangat penting dalam hidup kita dan Abda kaitkan baik kepada pasaran hartanah. Kalau bank ada lebih banyak duit, mana dia nak pinjam? Beli beli rumah betul? Ha, beli rumah dan lepas tu kerajaan pun sendiri akan pinjam. Sebab SJKP pun ada. Ha, mungkin mereka akan tambah lagi kuota. Kita tak tahu. Bank komersial dah sebab kerajaan memang dah tambah untuk SJKP tambah lagi 10 bilion kalau tak silap. Sekarang komersial bank. Bank komersial akan lebih banyak untuk pinjam untuk hartanah. Lebih senang dapat loan. Ha, mereka sebab mereka nak merangsangkan anda Beli rumah, beli kereta okay? Beli kereta, beli sewa, beli Blah-blah credit card semua Untuk merangsangkan ekonomi ha. Jadi Akhir kata Berita boleh Berita boleh beritahu anda Apa yang anda perlu tahu Tapi Terpulang kepada anda untuk Kaitkan balik kepada situasi di anda. Ha. Kaitkan balik dengan matlamat anda, objektif anda, okay? Ha. Katakan anda tahu ni oh nak beli rumah, lepas tu tengok ini oh ini macam peluang untuk beli rumah. Anda betul. Tapi kalau kerja anda pun tak cukup, awat, belum tu ada kerja. Walaupun ini adalah peluang yang terbaik untuk beli rumah, tolong jangan belilah okay? Ha, tapi anda kena faham Apa fungsi Dasar-dasar ini dilaksanakan ha. Okay Saya harap ha, Saya cakap dah lama Saya harap anda faham eh, Apa yang saya nak Utarakan di sini saya, Apa yang penting saya nak utarakan di sini adalah Anda kena faham cara dasar monetari Memberi kesan ke atas kehidupan anda Okay Saya Kenny Kita jumpa lagi di video yang akan datang